Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Welcome back to channel Terima kasih kerana sudi menonton channel saya Jadi insyaAllah jangan pergi mana-mana Dan jumpa lagi lepas ni Bismillahirrahmanirrahim Qala rabbi syurahli sadri wa yasirli amri Wa hlul uqdatan min lisani yafqam qawli Allahumma salli ala sallina Muhammad Apa khabar semua rakan media sosial saya Yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Ok, hari ni kita sama balik empat yang, uh, Part yang keempat iaitu Ziarah di Madinah Tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian Saya nak bawa anda Iaitu tempat yang paling seronok Sekali ketiga bila mana kita Datang ke Madinah ni tuan-tuan Orang-orang dia Allah Akbar Sangat uh, mengujakan Maksudnya dia friendly, dia happy, dia seronok sebab saya pernah dengar, sebab saya uh, pernah cerita satu uh, kisah bila mana uh, baginda Sayyidina Rasulullah wasallam menggali satu telaga tau Dan telaga tersebut um, uh, sampai sekarang tapi telah dikambus sebab sejarah tu mungkin dah tak ada uh, Mungkin tempat yang dikambus telaga tadi telah tak ada di Madinah jadi pada ketika itu telaga tu telah dijaga oleh orang-orang uh, uh, apa nama tu orang Islam pada ketika itu sebab nabi nak uh, buat telaga tadi nak bagi nak sumbangkan air kepada masyarakat di Madinah yang pada ketika itu kering kontang tidak ada air. Uh, bertitik tolak daripada perihal itu sebab tu ramai sangat orang di sana dia akan letakkan iaitu uh, Uh, water filter ataupun air untuk disedekahkan kepada orang ramai lalu lalang di situ. Tengok betapa hebatnya uh, orang Madinah ni ataupun orang yang berada di Madinah mereka suka kalau tengok balik kalau kita masuk dekat dalam Masjid Nabawi ataupun kalau kita pergi mana-mana dalam masjid di sekitar uh, Madinah ataupun di Mekah mereka akan hadiahkan kita satu air itu budaya yang dibuat oleh Nabi SAW sebab Nabi suka bagi air kepada orang Okey. Apa yang paling menyeronokkan saya di Madinah tuan-tuan, bila sampai saja Madinah cuaca sangat sejuk tuan-tuan, sangat sejuk. Dan bila mana uh, kami buat lawatan iaitu uh, di uh, sekitar Masjid Nabawi dan kami pergi di sekitar iaitu uh, Thakifah Bani Sa'adah. iaitu tempat bila mana setelah Nabi wafat, iaitu tempat bila mana iaitu uh, para sahabat Nabi berkumpul bermusyawarah untuk menentukan siapa bakal jadi pemimpin dan siapa akan dilantik pada selepas itu ya yeah. dia safah uh, bani saadah ni cepat uh, di sekarang ni telah jadi satu taman tentuan dan juga uh, ada satu pembinaan cross di situ yang kita tidak boleh lalu sebab kadang-kadang saya bawa jemaah saya untuk bergambar di situ iaitu tempat yang paling bersejarah bila mana setelah nabi wafat mereka akan bermusyawarah dan berkumpul di situ untuk menentukan siapa jadi pemimpin selepas kewafatan baginda Saduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan pada itu mereka banyak yang menyokong iaitu uh, serena Abu Bakar uh, as-Siddiq ya yeah, iaitu kaum Muhajirin jadi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, saya teringat lagi bila mana saya bersama dengan rakan-rakan saya ataupun para jemaah untuk masuk dalam rawdah. Ketika bila mana saya berdoa ya Allah, sebab dia ada buat banyak section tau. Section pertama, section kedua, section ketiga. Dia akan kumpulkan satu longgokan, dia akan cuci dulu di situ. Lepas dalam 30 minit bayangkanlah tuan-tuan ada yang sakit kencing manis darah tinggi, ada yang sakit kaki dan sebagainya saya yang muda ni pun Allahuakbar, Akbar Allah uji bila nak masuk dalam raudah tersebut kami dapat tempat raudah yang paling berhampiran dengan makam tuan-tuan sini dinding dan sini kami dan kami betul-betul berada tempat yang dimakbulkan oleh Allah Taala antara tujuh ataupun tiga tiang yang disebut oleh ulama yang tempat makbul doa. Bukan di masjid di Masjid Nabawi itu tempat tak makbul doa, mana-mana tempat pun makbul doa. Tapi nak diceritakan tempat makbulah ataupun tempat paling makbul doa di antara uh, maqam tadi dinding maqam bersama dengan tiang-tiang yang disebut tadi dan saya dapat cium iaitu uh, tempat mimbar Rasulullah SAW berkutbah Dan di situ ada satu pohon tamar yang menangis Ketika mana nak ditebang Saya ingat lagi dalam peristiwa Iaitu ketiga baginda sadunah Rasulullah SAW cerita ya, Tempat itu Rahulullah Tempat itu akan dibawa dalam syurga esok Tuan-tuan Beruntung sangat Saya setiap kali kalau dapat pergi umrah Alhamdulillah dapat masuk Rahulullah Tuan-tuan Yang ini adalah gambaran yang ketiga bila mana saya solat di Ramadhan dan saya doa banyak-banyak antara doa yang saya doa adalah Allah sentiasa jadikan saya ini istiqamah dalam melakukan amalan kebaikan dan juga sentiasa bersikap uh, positif dalam setiap satu perkara dan saya minta kepada Allah supaya tambahkan rezeki pada saya supaya saya dapat bantu orang lain dan saya doa dalam merawatah tersebut untuk anak-anak saya untuk uh, apa nama untuk ahli keluarga saya untuk ibu bapa saya dan semua para jemaah saya doakan semoga selamat dalam menunaikan ibadah pergi dan juga balik tuan-tuan momen yang paling mengembirakan saya saya sharekan di sini iaitu gambar dan juga video ketiga azan di uh, Masjid Nabawi tuan-tuan tengok video ni Dan tuan-tuan, satu uh, apa nama tu cerita yang paling menyeronokkan sekali ataupun ketiga bila mana saya berhadapan dengan seorang mak cik tau. Saya panggil dia uh, mak cik Maggie. Ha. Ha, sebab dia suka makan Maggi. Saya pun suka makan Maggi semasa di sana. Saya pesan pada dia, kalau nak makan Maggi, boleh beli dekat hotel di bawah. Sebab dengan harga berapa rial, 4 rial dalam 7 rial begitulah. Tapi, uh, Maggi tu adalah diimport daripada Indonesia. Tapi, Maggi dia best lah. Yeah? So, kadang-kadang mungkin jemaah-jemaah uh, ni mungkin dia pressure tau ataupun mungkin dia tertekan sebab uh, makan nasi Arab, makan ayam, makan unta. Ada jemaah yang tak makan nasi Arab. Ada jemaah yang makan nasi Arab. Ada pula jemaah yang tak makan makanan yang orang kata dibuat oleh Uh, tak uh, apa ni orang Arab di sana sebab kebanyakan banyak bukan yang tukang masak di sana orang Arab tapi yang masak di sana adalah orang Melayu kita dan juga orang Thailand dan juga mereka yang daripada Indonesia ya yeah, yang bekerja di sana. Jadi kita tak risau sebab mereka tahu cita, cita rasa kita macam mana sebab kadang-kadang bila fikir balik macam mana aku nak makan nanti kat sana nasi Arab, nasi Arab, nasi Arab tak juga tuan-tuan sebab dekat sana dekat hotel uh, pihak hotel ada menyediakan makanan untuk mereka yang berbangsa Melayu yang orang yang uh, orang kata uh, uh, berbangsa Cina, berbangsa India, so ada makanan untuk dia orang yang disediakan Pihak hotel. So jangan risau. kita boleh bawa sambal hitam ataupun kita boleh bawa sambal petai balut elok-elok dalam flight so kita sampai sana kita makan saja ya eh? sambal belacan ke apa ke tuan-tuan boleh bawa ya tuan-tuan uh, uh, yang ingatkan saya saya selalu ingatkan kepada uh, para jemaah saya untuk sentiasa minum air lamban ataupun air susu yang masam yang ada beberapa perisa iaitu perisa strawberry coklat perisa orange, macam-macam tuan-tuan. Susu ni dia boleh meningkatkan imun dalam badan. Susu ni adalah susu unta tuan-tuan ataupun susu daripada susu lembu. Kebanyakannya banyak di sana berjual susu. Tapi kalau kita bawa susu tu balik ke Malaysia, mungkin akan basi. Dan uh, uh, satu lagi favourite saya tuan-tuan, first time saya datang ke sana beberapa tahun yang lepas sebelum saya dilantik ataupun di, jem, ataupun, uh, di pelawa untuk jadi mutawif, saya suka ada satu manisan yang orang Arab selalu makan. Saksikan tuan-tuan gambar ni. Iaitu bernama apa? Kunafa. Kunafa ni dibuat daripada cheese dan juga tepung yang orang kata macam crispy tuan-tuan. Saya sangat jatuh cinta kepada kunafa ni dan saya cari kat Malaysia tuan-tuan tak ada tapi bila tahun 2000 ke atas ataupun tahun 2021 ataupun tahun 2018 ke atas ataupun tahun 2017 ke atas mereka boleh buat, orang Malaysia boleh buat dan saya tempah ada satu jemaah yang pernah pergi ke sana dia jual di sini dan dia buat sendiri, sedap tuan-tuan dia yang bernama Kona setiap kali kalau dalam flight pun saya rasa macam jatuh cinta bila mana pramugari tu ataupun pramugara tu menghidangkan saya dengan satu iaitu kunafak yang sangat sedap kunafak ni saya saya percaya ramai yang suka kunafak tuan-tuan bila mana di satu manisan Arab di sana manisan Turkish ataupun Turki saya pergi cari kat sana kunafak tak jumpa tuan-tuan tapi ada rupanya di restoran tuan-tuan di restoran di sana dan uh, semasa perjalanan di sana saya bawa jemaah uh, selepas kita buat jalan-jalan uh, di sana dan kami masuk satu iaitu muzium al-Quran di betul-betul bersebelahan dengan uh, apa nama tu uh, masjid nabawi dan kami berjalan di hadapan saya ingat lagi jemaah saya uh, naik iaitu wheelchair dan dua tiga jemaah lagi naik wheelchair sebab tak tahan untuk untuk uh, untuk berjalan tuan-tuan mungkin dalam keadaan cuaca yang sejuk dan juga cuaca yang panas dan juga uh, semoga kalau makcik Laily menonton uh, video saya ni ataupun YouTube saya ni saya rindu pada makcik Laily dan saya rindu pada jemaah saya insya-Allah Allah takdirkan kita dapat pergi kembali ke sana. Insya-Allah doa banyak-banyak ya Allah temukanlah aku dengan ahli jemaah aku dan semoga mereka baik-baik saja dan sihat dan disayangi oleh Rasulullah dan juga dicintai oleh Allah Taala. Tuan-tuan dan puan-puan yang -puan, dirahmati Allah Taala sekalian. Uh, saya bawa jemaah untuk masuk dalam uh, iaitu Muzium Al-Quran tuan-tuan. Uh, muzium Al-Quran tuan-tuan. Saya ingat lagi uh, dipanggil saya dia panggil leader-leader, dia panggil kan, syekh, as-syekh, syekh, dia panggil ustaz, al-ustaz, dia panggil. Suruh so, kita isi satu form dan bawa jemaah kita untuk masuk dalam kilang, bukan kilang, Al-Quran tersebut dan mereka akan pelawa kita untuk membeli naskah Al-Quran tersebut. Ada yang berharga dalam ribuan dan juga ada yang jual sejadah daripada iaitu uh, berbentuk uh, kapek radah. Uh, Macam-macam tuan-tuan dalam tu yang disembun dengan minyak wangi. Kadang-kadang ramai tertipu sebab takut dia beli di tempat lain jenazah apa ni dia punya sejadah nipis. Tapi kalau kita beli tempat sebut yang diimport betul yang dibuat di kilang di Madinah ataupun kilang di di uh, um, di Makkah tuan-tuan. Dan saya bawa para jemaah masuk dan kami tak amat, amat teruja bila mana saya melihat iaitu dalam museum Al-Quran tersebut uh, ni gambar saya share kan iaitu naskah Al-Quran yang ketiga bila mana Nabi ni tuan-tuan Dia dapat saja baca Al-Quran yang berbunyi Ikhra' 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 ketika Nabi Jibril peluk dia Ma'an Nabi Qari'il Nanti saya akan ceritakan pengalaman saya ketika di Mekah Saya naik satu bukit aa, Tempat bila mana Nabi dapat wahyu Yang Nabi dibacakan oleh Malaikat Jibril iaitu Ikhra' Jadi Nabi kata benda Ikhra' ma'an Nabi Qari'il Aku nak baca apa? Aku tak tahu baca Lalu pada itu Nabi pun dipeluk lagi Uh, pada ketika itulah Nabi turun balik ke bawah uh, dan dipeluk oleh malaikat lagi. Dan pada ketika itu uh, Nabi Nabi kata benda. Uh, itu adalah namus uh, dalam bahasa Ibrani. Namus ni maksudnya iaitu malaikat Jibril. Dan pada ketika itu tuan kita sama balik ke ni. Saya masuk dalam dalam kilat Al-Quran tadi bawa para jemaah. Jemaah ni ramai menangis teruja bila mana masuk ke dalam iaitu uh, kilang, uh apa ni? Uh, Muzium Al-Quran tadi. Ha, uh, setelah selesai, kami melawati uh, Museum Al-Quran tadi dan kami keluar dan kami melawat satu tempat pula ya, yeah, iaitu uh, di uh, Masjid Kubak Masjid Kubak, Masjid Kipalatain Masjid Kubak ni tuan-tuan masjid yang pertama sekali didirikan ketika bila mana Nabi selepas Nabi berhijrah kan ketika Nabi berhijrah Nabi uh, apa nama tu bawa Selena Abu Bakar As-Siddiq untuk ikut dia pergi berhijrah Lalu pada ketika itu tuan-tuan dalam kisah hijrah ni tuan-tuan ketika bila mana nabi ni jalan tergencik gencik tuan-tuan ada jalan tergencik gencik ha gencik-gencik nabi jalan sehingga para ulama mengatakan kaki nabi ni lecoh macam kita kalau kita pakai kasut yang tak sesuai dengan kaki kita dia akan jadi lecoh seperti juga kaki yang berlaku pada kaki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika nabi berjalan keluar daripada rumah dia tu bertemu dengan uh, Shadina Abu Bakar As-Siddiq dia jalan dalam keadaan tergencik-gencik ni diceritakan oleh ulama sirah dalam kitab sirah beritahu. Dan pada ketika itu tuan-tuan uh, Nabi pun jalan-jalan-jalan-jalan uh, banyak banyak peristiwa tuan-tuan sehinggalah ketiga bila mana Nabi ni membina satu masjid iaitu Masjid Quba. Uh, masjid Quba iaitu masjid pertama yang didirikan yang ini saya tunjukkan iaitu Masjid Quba dan saya bergambar bersama dengan rakan-rakan saya. ya masjid kubah tuan-tuan kalau kita uh, beruduk daripada rumah ya dan kita solat di situ maka kita akan dapat iaitu pahala satu haji ya pahala satu umrah ataupun pahala haji itu uh, fadilat bagi mereka yang mengerjakan solat sunat di situ saya pesan kepada para jemaah saya kalau boleh jangan hilang dan kita tunggu di sini dan kita akan bergambar. Kalau boleh ambil wuduk daripada hotel ataupun ambil wuduk di luar. Ataupun stempel botol spray. Dan kita boleh gunakan botol spray tersebut. Sebab memang dalam satu hadis Nabi SAW beritahu kalau sekiranya kita ambil wuduk daripada rumah dan kita pergi ke situ untuk menunaikan uh, solat sunat maka kita akan dapat pahala satu umrah ataupun pahala satu haji. Ini disebut dalam hadis Nabi. Dan pada ketika itu tuan-tuan dan perempuan yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian para jemaah. Ya. Yeah, bila masuk dalam tu Allah Akbar dia ada satu ruang tau dalam masjid kubah tu ada satu ruang bila mana ruang tersebut iaitu uh, ruang tu adalah ruang yang tapak pertama sekali didirikan ruang tadi yang yang tidak ada bumbung tadi dan saya masuk solat semua saya doa banyak-banyak uh, saya pesan pada jemaah solat Dua saja, Iaitu solat pertama sekali iaitu solat sunat tahitul masjid dan yang kedua iaitu solat duha. Saya tak beritahu pada dia untuk solat banyak-banyak. Sebab apa? Sebab kita nak keluar cepat sebab takut ada jemaah yang sesat dan sebagainya. Tuan-tuan bayangkanlah Allah akbar. Dia akan cerita ada juga jemaah yang sesat tuan-tuan. Ketiga di masjid kubak. Saya ingat lagi Uh, ramai sesat tuan-tuan bukan jemaah saya juga tapi jemaah lain pun tapi yang menyeronokkan saya bila mana saya jumpa dengan iaitu Faridatul Shaykh, iaitu Syekh iaitu tu Syekh apa nama tu Soal uh, seorang ulama yang termasyur di Indonesia uh, sekarang ni yang duduk di Bentong lah yang mengajar di Janda Baik uh, Syekh Allah wabarakatuh nama syekh apa nanti saya akan cari balik saya akan select balik saya akan bagi gambar ni pada tuan-tuan untuk episod yang kelima iaitu ziarah di Masjid Nabawi dan di sekitar sekitar masjid lain dan juga di Bukit Uhud dan sebagainya. Jadi insya-Allah wabillahi taufik walhidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi untuk video akan datang. Jadi insya-Allah jangan lupa untuk subscribe, like dan juga share dan juga komen di bawah tersebut. Insya-Allah jumpa lagi.